Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak share tentang satu madu yang dibawakan khas daripada Scotland, iaitu namanya Scottish Heather Honey. Scottish Heather Honey ini dia dihasilkan di satu tempat di Scotland yang bernama Perthshire. Perthshire ialah kawasan bahagian utara Scotland yang mana dia dipenuhi dengan gunung ganang dan juga hidupan-hidupan yang tumbuh secara meliar. Dan Scottish Heather Honey pula dihasilkan daripada bunga heather yang tumbuh secara renik di kawasan tersebut. Bunga heather ini ialah bunga yang sangat sesuai untuk menghasilkan madu yang terbaik seperti ini, dan dia bebas daripada sebarang pencemaran dan penggunaan-penggunaan baja sintetik dan sebagainya. Jadi madu ini sangat-sangat berkualiti dan terbukti keasliannya. Madu ini telah berada di pasaran dunia sejak tahun 1945 atau kira-kira 75 tahun berada di pasaran, dan kini dibawakan untuk anda di Malaysia oleh syarikat Tree Life.